Yang pertama, Pak Ustaz, Assalamualaikum. Pak Ustaz, apakah perbezaan antara Ashabul Aikah dan Ashabul Madian? Mohon pencerahan Pak Ustaz. Terima kasih. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di dalam Al-Quranul Karim banyak perkataan ashab. Yang paling popular Ashabul Kahfi. Kita tahu ashab maknanya penghuni. Al-Kahfi gua. 7 orang pemuda yang Allah tidurkan di dalam gua selama 309 tahun. Ada namanya Ashabul A'raf, yaitu golongan yang sama berat timbangan amal baik dan amal jahatnya di akhirat nanti. Ada namanya Ashabul Maimanah, yaitu golongan kanan. Mereka akan berada di sebelah kiri kanan arasy Allah di akhirat nanti. Ada namanya Ashabul Masy'amah, golongan kiri. Ada lagi namanya Ashabul Ukhdud. Ada lagi yang namanya Ashabul Aikah. Ada nama Ashabul Madian. Ini semua ada kaitannya dengan sejarah zaman silam. Ada sejarahnya tentang zaman silam. Ustaz, sebenarnya ada cadangan untuk membuat tafsiran ashab yang terdapat dalam Al-Quran. Inilah antara lain, kalau tak salah ada 7 ke 8 ke 9 macam ashab. Cuma untuk menjawab soalan yang ditanya ini, Ustaz terpaksa minta masa next week biar Ustaz kaji, sebab Ustaz punya prinsip tidak akan jawab sesuatu yang Ustaz tidak pasti. Ya, minta masa minggu hadapan insya-Allah Ustaz akan jawab siapa Ashabul Madian, siapa Ashabul Aikah. Dia merujuk kepada golongan-golongan tertentu dari kalangan umat zaman silam. Mungkin di zaman Nabi Saleh, mungkin di zaman Nabi Hud. Supaya pasti Ustaz minta masa menjawabnya minggu hadapan insya-Allah. Bagus pertanyaannya. Yang kedua, pertanyaan yang kedua. Ada golongan terutama tasawuf percaya Imam Syafi'i bertabarruk di kubur Imam Abu Hanifah. Ini menjadikan mereka membolehkan bertabarruk di kubur guru-guru mereka. Boleh Ustaz beri pencerahan? Hadirin dan hadirat, kita hormat dengan ilmu Imam Asy-Syafi'i yang 10 tahun dah hafal Al-Quran, 12 tahun hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadis susunan Imam Malik. Kalau ada riwayat yang mengatakan bahawa Imam Asy-Syafi'i bertabarruk ambil berkat di kuburan Imam Abu Hanifah, perlu dipertanyakan kesahihannya. Tabarruk jenis macam mana? Pelajaran pertama kita insya-Allah tentang akidah pada tahun 2021, kalau tak salah pada 5 hari bulan Januari, tentang hukum menjadikan kuburan sebagai masjid. Maksud menjadikan kuburan sebagai masjid, maksudnya mensucikan kuburan-kuburan tertentu.
mensucikan kuburan-kuburan tertentu karena penghuninya orang yang hebat dulunya semasa hayat. Itu dipanggil dengan menjadikan kuburan sebagai masjid. Yaitu anggapan setengah-setengah orang, kuburan-kuburan tertentu ada kelebihan-kelebihan tertentu yang boleh mendatangkan keberkatan, dan itu bercanggah dengan akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan Ustaz yakin Imam Syafi'i tidak akan berbuat demikian. Sebab ada larangan tersendiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "La taj'alu qabri masjidan." Jangan kamu jadikan kuburku sebagai masjid. Ziarah boleh, malah ziarah disuruh, tapi mengambil berkat dari kuburan tak boleh menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kata beliau, la taj'alu qabri 'idan. Ini yang lebih tepat. Ini yang lebih tepat. Bukan masjidan, la taj'alu qabri 'idan. Jangan kamu jadikan kuburanku sebagai tempat yang menjadi kunjunganmu berulang kali. Berulang. Eid maknanya berulang kali. Itu sebabnya ada Idul Fitri, ada Idul Adha. Apa sebab diawali dengan Eid? Karena setiap satu hari bulan Syawal kita celebrate. Setiap satu hari bulan kita ulang lagi. Eid diambil dari kata adat. Adat dinamakan adat bila perkara yang sama dilakukan berulang kali. Itu namanya adat. Dari kata adat ini muncul perkataan Eid. La taj'alu qabri 'idan. Jangan kamu jadikan kuburanku sebagai objek kunjunganmu berkali-kali. Oh, pada bulan itu mesti ziarah kubur Nabi, mesti ziarah kubur Nabi. Kalau sesekali tak jadi masalah. Di sini pentingnya kita belajar. Di sini pentingnya kita tambah ilmu. Berbalik kepada dakwaan, kononnya Imam Asy-Syafi'i mengambil keberkatan dari kubur Abu Hanifah. Pertama sekali Ustaz ajak mari kita cek balik kebenarannya. Andai kata pun, wahai Syafi'iyun, pengikut Imam Asy-Syafi'i, andai kata pun beliau ada buat perkara tersebut, cuma dengar pesan Imam Asy-Syafi'i. Andai kata pendapatku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapat aku ke tembok. Campak pendapatku, pandanganku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Mengambil berkat dari kubur orang alim dilarang oleh Nabi. Itu hadis sahih. Yang maksum hanya Rasulullah. Imam Syafi'i, kita hormat ilmunya tinggi, tapi beliau tidak sampai ke tahap maksum. Kita kena ingat itu. Kita ingat itu. Lebih-lebih lagi, kata-kata Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibn Hanbal, semuanya orang-orang saleh belaka. Apa kata Imam Malik ketika beliau berada di Madinah? Beliau memang hidup di Madinah pun. Kata beliau, yang pada satu hari berada di samping kuburan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pendapat mana-mana manusia kita boleh ambil dan boleh tolak. Mana-mana pendapat manusia kita boleh ikut dan boleh tolak, kecuali manusia yang ada dalam kuburan ini, sambil menunjuk kubur
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkataan insan yang ada dalam kuburan itu yaitu Nabi Muhammad sahaja yang kita tak boleh tolak. Itu sebabnya untuk mendapat siratal mustaqim, urutannya, prioritinya, an-nabiyyin dulu, baru siddiqin, baru syuhada, baru salihin. Ini memberi keutamaan. Mana yang patut diutamakan? Nabi dulu. Kalau tak ada Nabi, ambil cakap Abu Bakar. Kalau tak ada cakap Abu Bakar, ambil daripada syuhada Umar, Uthman, Ali. Baru salihin, orang-orang saleh. Taraf Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Malik, Imam Abu Hanifah. Hanya salihin. Jangan kita utamakan yang terakhir itu. Lalu kita tolak yang pertama, an-nabiyyin, as-siddiqin, syuhada dan salihin. Lihat ayat 69 dari surat An-Nisa. Tafsir Siratal Mustaqim. Okey, Ustaz kira itu pencerahan yang Ustaz mampu. Yang ketiga, majlis ilmu tidak dibenar sebab pandemik COVID-19 adalah keberkatan yang sama jika kita hanya mengikuti majlis ilmu secara online atau hanya melalui YouTube, Pak Ustaz. Mohon pencerahan, Ustaz. Jazakumullahu khaira. Kalau tak salah, terselit di dalam jawaban tadi tentang keberkatan majlis ilmu, tentang keberkatan majlis zikir. Ustaz ada selit tadi. Sama. Exactly. Dengan kita menghadirkan diri secara biasa, manual. Datang ke masjid, datang ke dewan, datang ke rumah-rumah orang tertentu untuk menghadiri majlis ilmu. Dengan adanya larangan hari ini, jangan berkumpul secara ramai, crowd. Dia membahayakan. Jangan heran kalau Ustaz punya pandangan. Kalau ulil amri dah sebut, disepakati oleh Menteri Agama dan para mufti, supaya jarak SOP larang crowd, walaupun itu salat berjamaah, walaupun itu walimah perkahwinan, walaupun itu majlis ilmu. Bila ada kebimbangan, sama ada tenaga pengajar atau orang yang hadir itu kebimbangan, COVID-19 boleh merebak, membahayakan. Jangan terkejut kalau Ustaz punya pandangan setelah memahami prinsip-prinsip tersebut. Menghadiri ilmu, majlis ilmu secara online seperti ini adalah lebih afdal daripada menghadirkan diri dalam majlis-majlis yang ada crowd. Kalau ditanya mengapa begitu Pak Ustaz? Senang saja jawabannya. Ad-darurat tubihul mahzurat. Bila dah sampai ke peringkat darurat atau emergency, yang tak boleh hukumnya jadi boleh. Dulu tak boleh kita, jarang-jarang. Jangankan 1 meter, 1 meter setengah, sedikit saja jarak dilarang. Sebab di situ masuknya syaitan, kata Nabi. Tapi dengan berdekatan, apalagi meletakkan atau menyentuh kaki dengan kaki, boleh membawa akibat jangkitan corona, maka menjarakkan diri lebih afdal. Minta maaf kalau Ustaz berbeza dengan pendapat setengah Ustaz. Ini belum lagi kita bawa kaedah yang lain. Dar'ul mafasidi muqaddam ala jalabil masalih.
Menghindarkan bahaya hendaklah diutamakan daripada mengambil manfaat. Oh, ingin mengambil manfaat supaya nampak syiar, padahal ada larangan dari ulil amri, jangan crowd. Kita langgar, akhirnya merebak kloster daripada majlis ilmu. Itu maknanya kata kaedah agama menghindarkan bahaya itu adalah hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Padahal mengambil manfaat melalui majlis ilmu online, kita dengan keluarga yang semuanya bersih. Tidak ada seorang pun yang positif. Selesa mendengar dengan tekun. Sedangkan crowd pula kita tak tahu orang yang hadir itu yang bersebelahan kita, jangan-jangan ada COVID-19. Agama kata menghindarkan bahaya hendaklah didahulukan, diberi prioriti berbanding mengambil manfaat. Jangan heran kalau Ustaz punya pandangan berdasarkan kaedah-kaedah itu. Di musim pandemik seperti ini, menghadirkan diri dalam majlis ilmu secara online adalah lebih baik sebab lebih memungkinkan terhindar daripada bahaya. Apalagi Nabi sebut dalam hadis sahih, la darara wala dirar. Janganlah kamu membahayakan diri atau membahayakan orang lain. Membahayakan diri, takut jangkitan orang lain. Kalau kita tak sihat, kita pergi juga, lalu orang lain yang sihat jadi tak sihat disebabkan kita. Dilarang oleh agama. Ini pandangan Ustaz. Ini pegangan Ustaz. Itu sebabnya, kalau ada orang tanya tentang, Ustaz, orang itu sanggup berjalan ke surau, tapi sampai di surau dia salat di atas kursi. Berjalan saja dia mampu, mengapa duduk di atas kursi ketika salat? Nah, ini semua komen-komen orang yang tak faham kaedah tadi. Dia boleh berjalan barangkali untuk rukuk tak boleh. Barangkali untuk sujud seperti biasa tak boleh. Yang rasa ini orang berkenaan, bukan awak yang lihat. Bagi Ustaz, kadang-kadang salat di atas kursi karena tak mampu dan merasa sakit bila sujud, itu lebih afdal daripada dipaksa juga untuk turun ke bawah untuk sujud. Dipaksa juga sehingga menghilangkan rasa khusyuk karena merasa sakit. Ini belum lagi riwayat dari Aisyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau mengutamakan kelonggaran rukhsah sama dengan beliau mengutamakan azimah hukum asal. Nabi ada sebut, bagi yang mampu berdiri, salat fardu hendaklah berdiri. Bagi yang tidak mampu hendaklah duduk. Tak mampu duduk hendaklah baring. Apa maknanya ini? Itu sebabnya kata Aisyah, Nabi apabila disuruh pilih sesuatu, yang pertama susah dan yang kedua mudah, lalu Nabi akan pilih mana yang lebih mudah asalkan dia tidak membawa dosa. Allahu Akbar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan pertanyaan berikutnya. Yang keempat, second last. Assalamualaikum doktor. Bagaimana seorang itu dapat mengetahui beliau telah mendapat keberkatan dari Allah Subhanahu wa taala? Bagus. Pertanyaan ini bagus. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Soal mendapat berkat, tidak dapat berkat, itu urusan Allah. Pertanyaan ini
sama dengan pertanyaan, amal kita diterima Allah atau tidak, Pak Ustaz? Sebab yang punya otoriti menerima atau menolak amalan itu adalah otoriti Allah. Macam mana kita dapat tahu? Macam mana kita dapat tahu amal kita diterima oleh Allah? Padahal yang punya otoriti menerima itu adalah otoriti Allah. Senang saya jawabannya. Pertama, Allah mengetahui segala-galanya. Untuk mendapat keberkatan kita tadi dah sebut. Melalui ucapan boleh, melalui perbuatan boleh. Kita buat satu contoh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berperanan sebagai duta Allah, wakil Allah, pesuruh Allah, utusan Allah untuk membimbing umatnya. Untuk umat akhir zaman namanya Muhammad. Begitu turun dari Isra Mi'raj, Allah kirim malaikat Jibril untuk mengajar Nabi bagaimana cara salat yang betul. Setelah Nabi berpuas hati dengan cara Jibril ajar kepada baginda, Jibril ghaib, kembali balik, giliran baginda menghimpun sahabat-sahabatnya. Lalu baginda memperagakan, baginda demo cara yang diajar oleh Jibril kepada baginda, baginda demo di hadapan para sahabat. Kemudian apa kata Nabi kepada para sahabat setelah memperagakan atau demo cara salat sejak takbir hingga salam? Apa kata Nabi? Sallu kama ra'aitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tadi tengok cara aku salat. Lalu cara Rasulullah itu diriwayatkan oleh sahabat-sahabat yang melihat cara rukuk Nabi, cara takbir Nabi, cara sujud Nabi, cara salam Nabi, cara duduk Nabi. Semuanya itu ada di sini. Disebut secara detail duduknya Nabi macam mana, qiyamnya Nabi macam mana, rukuk Nabi macam mana, apa yang Nabi baca, semuanya ada hadis-hadisnya, ada dalam ini. Jadi hari ini walaupun kita tidak jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ perlunya kita selain Al-Quran, kita perlu balik kepada hadis Nabi. Syarat amal diterima bagi orang Islam dua. Pertama, ikhlas lillah. Yang kedua, kita ikut cara Nabi. Oleh sebab itu, bila kita sudah belajar akidah, belajar tauhid, terhindar dari syirik, satu, syarat diterima amalan. Yang kedua, kita belajar pula cara salat Rasulullah, itu syarat yang kedua. Kita yakin, walaupun hak menerima amalan itu adalah hak Allah, tapi Allah yang telah sebut syarat untuk amal diterima. Pertama, awak mesti ikhlas karena aku, awak salat. Yang kedua, awak salat ikut cara Rasulullah. Kita confident bahawa amal kita akan diterima oleh Allah. Macam itulah bab keberkatan. Kita dah sebut keberkatan dalam ucapan ini, keberkatan dalam perbuatan ini, perbuatan tentang timing ini, perbuatan keberkatan pada tempat ini, keberkatan pada buah-buahan, kepada buah-buahan makanan ini. Ikut saja, yakinlah kita bahwa Allah akan berkati hidup kita. Macam itu saja. Tetapi bagi orang yang tidak mengikuti panduan Allah dan panduan Rasulullah, besar kemungkinan ditolak dan mereka tidak layak mendapat keberkatan. Na'udzubillah min dzalik.
Okey, sekarang pertanyaan yang terakhir. Nah, sekarang sudah 2 jam kita bersama. Ini pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, Assalamualaikum. Bilakah waktu yang lebih afdal untuk salat witir? Okey. Selepas Isyak atau waktu sepertiga malam? Tadi Ustaz dah sebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Afdalus salawat ba'dal faridah salatul lail," atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Salat yang paling afdal setelah salat fardu yang 5 adalah salat malam. Salat witir ada 2 cara. Pokoknya malam. Salat witir itu mesti malam. Malam maksudnya setelah selesai Isyak sampai azan subuh. Itu malam. Hanya saja bila ditanya, mana yang lebih afdal? Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim menyebut, "Wabil ashari yastaghfirun." Hum yastaghfirun. Dalam waktu sahur mereka itu memohon ampun kepada Allah. Dikuatkan oleh hadis Nabi. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, tak ada seorang pun ketika ini memohon hajat kepadaku kecuali aku kabulkan hajatnya. Tak seorang pun yang memohon ampunan kepadaku ketika ini kecuali aku ampunkan dosa-dosanya. Ashar itu jamak dari sahur. Sahur ini nama bahagian malam yang terakhir. Ustaz selalu sebut, Arab kepada English lebih dekat berbanding Arab Melayu. Kalau malam dalam bahasa Arab dipanggil atau dibagi kepada 3 bahagian. Sebelah petang itu dia berakhir sampai jam 10. Sepertiga awal malam namanya masaan, evening. Evening. Jam 10 hingga jam 2 namanya nisful lail. Nisf tengah, lail malam, midnight, tengah malam. Jam 3 hingga subuh itu namanya sahur. Dawn. D-A-W-N kalau tidak salah. Itu pembahagian malam dalam English, dalam Arab sama. Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Setiap malam. Sesuai dengan keadaan setiap negeri. Tidak mustahil bagi Allah. Sepertiga, jam 3, jam 4 pagi di Malaysia, barangkali di Kanada, setahu Ustaz, itu jam 3 atau jam 4 petang. Sebab selisihnya 12 jam. Tidak ada masalah. Kita tertakluk dengan waktu kita. Tidak memberi jawaban kepada yang bertanya, sah witir setelah selesai Isyak, tapi Allah dan Rasul tidak pernah sebut tentang timing yang paling diberkati itu setelah Isyak. Evening, midnight, tapi sahur. Oleh sebab itu, pendapat Ustaz yang paling afdal bila kita buat witir itu adalah ketika jam 3, jam 3:30, jam 4, jam 5. Wallahu a'lam. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan apa yang disampaikan ini ada jugalah manfaatnya.
Kita jumpa lagi insya-Allah sekali lagi tahun 2020 tahun 2020 ini minggu hadapan insya-Allah. Kalau tidak salah 27 dan 28. 27 dan 28 Disember. Baru kita masuk dengan pelajaran pertama atau minggu pertama pada bulan Januari insya-Allah, bermula dari 3 Januari. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.